wahai Allah, dan juga beri kami kesempatan untuk selalu berkhidmat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walau beliau telah wafat, khadim-khadim beliau tidak pernah beliau kecewakan. Khadim-khadim Rasul sallallahu alaihi wasallam selalu dimuliakan. Kita telah dengar bagaimana perbuatan beliau terhadap Sayyidina Anas bin Malik, khadim beliau sallallahu alaihi wasallam selama 10 tahun, yang ketika berbuat salah tidak pernah beliau menegurnya. Namun demikianlah indahnya budi pekerti Nabi sallallahu alaihi wasallam terhadap khadim-khadimnya, orang-orang yang berkhidmat kepada beliau. Semoga kita semua turut di dalam khidmat kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, walaupun kita tidak melihat beliau, tidak berjumpa dengan beliau, walaupun kita tidak hidup sezaman dengan beliau, tapi kami tetap berkhidmat kepadamu ya Rasulullah.